Belajar Sweden. Topik pembelajaran, penyimpanan dapur. En matförvaringslåda. Bekas makanan. En lunchlåda. Kotak makan tengah hari. En matpåse. Beg simpan makanan. En fryspåse. Beg beku. En plastfolie. Pembalut plastik. En aluminiumfolie. Kerajang aluminium. Ett skafferi. Pantry. Ett köksskåp. Kabinet dapur. En kökslåda. Laci dapur. En kökshylla. Rak dapur. En kryddhylla. Rak rempah. En påsklämma. Clip bag. Ett diskmedel. Sabun pinggan. Ett maskindiskmedel. Deterjen mesin basuh pinggan. En diskmaskin. Mesin basuh pinggan. En disksvamp. Spen pinggan. En diskborste. Berus pinggan. En skurborste. Berus gosok. En skursvamp. Ped penyental. Ett diskställ. Rak pinggan. En diskho. Sinki dapur. En diskhosil. Penapis sinki. Ett hushållspapper. Tuala kertas. En rengöringsduk. Kain pembersih. Rengöringsservetter. Tisu pembersih. En rengöringsspray. Semburan pembersih. En sprayflaska. Botol semburan. Gummihandskar. Sarung tangan getah. En soptunna. Tong sampah. En soppåse. Beg sampah. Ett återvinningskärl.
Tong kita semula. Ett kompostkärl. Tong kompos. En sopborste. Penyapu. En sopskyffel. Penyodok sampah. En golvtrasa. Kain lantai. En disksvamp. En golvtrasa. En matförvaringslåda. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.